Suasana suasana petang ni. Gede. Ha? Lagi mana loi? Ngejar apa? Oh. Tak gini. Aku gini ya, makan-makan nasi je bagi jalan. Oh, ni. Sang mana? Nak pergi cari gonggong. Cari gonggong. Gonggong cumi-cumi. Ha. Oh ni kita sekarang. Ni sama ni, ni sama ni. Ni sang bagai. Sama ni, sabok ya. Ombo. Sang Melaka. Okay, sekarang ni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sekarang ni kita berada di Pulau Kabung Marang sahabat. Ha, ajaknya nak pergi candak hari ni. Nak tahu bit candak. First trip tahun 2024 ni. Ha, tu dia suasana di pantai Kabung. Dah tidu. Dia ni dia sutung dia. Kabung. Oh, banyak nak kalang. Alat perang cukup, alat perang. Baik aku. Beres. Oh, kita tunggu tekong lah sahabat. Tekong dah apa lagi. Dah berjalan lah. Papa nanti aku update. Ah, itu dia suasana sahabat. Suasana di petang hari ni. Kita slow-slow nak turun dah ni. Kita nak turun ni tu. Bok explorer tu. Panjang. Oh, lah, tak risau. Nak pun lalu ke? Tak pun lalu. Tenang. Oh, no. Kita nak naik bok tu. Oh. Ah, tu dia. Aktiviti dia tu. Ah, tu dia. Ni Pulau Kabu sahabat eh. Pulau Kabu Marang. Marang Terengganu. Sahabat-sahabat ha, nak mari Terengganu tu boleh naik booking boat kawasan area ni. Nak pergi candak satu. Musim ni pesta sahabat eh, orang di candak. Tolok. Oh. Ayuh ha. Ni. Ya. Ni dia ikat ketang ke? Okay, slow-slow nak acau. Semoga dipermudahkan segala usaha ini dan insya-Allah ada rezeki lah. Untuk trip candak sotong pertama kalinya tahun 2024 sahabat. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Jom acau. Jom awak-awak acau tu. Ramai. Hello. Tamok ni, tambah gek. Tak mau ya. Tu tekong kita. Wading. Betul dah wading. Ah, wading, wading. Sampai-sampai sampai dah dekat spot tu pak. Dah spot tu kita nak jalan bahawa kita ni. Haa. Sampai-sampai dah lambat dah ni. Kita main bekerja je. Dah dengan buk lambat je kan. Haa tu. Awak pun ready lah, ready lah. Ready bosku. Ready dah bosku. Sama ni mana sama ni? Sama ni. Ready lagi. Oh, pergi aje sama ni. Sama ni lah itu lah. Tak. Aku napuk-napuk mahu lah. Kalija. Nampak mohon ni. Gogong. Gogong. Ah, start dah, start dah. Bau mari. Start dah dah lagi nampak. Ah, apa? Apa tu? Hmm, bau gambar. Oh, dia dah. Bau tubuh. Ya, apa? Bau tubuh. Dia tak tandak tu. Awak-awak. Oh tu, kita tengok. Sama ni try. Oh. Boleh lah. Yeah. Putih merah. Manis. Alhamdulillah. Itu bau ni, aduh. Empat ekor. Aduh je. Okey, ini juragan bahan ini. Oh, besar. Halus tu. Ha? Halus dia. Luar-luar lambat lagi ni.
muka. Tunggu. Muka dia senyum. Tunggu. Oh, oh manis. Pau. Ah, ni dorok. Apa pakai? Dorok, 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 dorok. Bekang oleh ah. Kamu bangau. Tak ada. Tak pakai kau tak boleh. Oh, ai dah lah. Mau jauh, jauh, jauh. Ngoh aja. Wow. Oh, oh, oh. Wow, oh. Oh, seria. Tahu tahu. Lemang, lemang, lemang. Merah ya. Tu je. Tu oh, double spec. Oh, room matu ada juga. Room matu. Okey. Cek yo. Oi salah motor. Tak ngolek oi. Set set hang. Ada manis. Ha? Lupa. Ah, lupa. Oh, ni ah bukan ni, ni tape. Mana tempat ah, tempat, tempat. Tempat. Oh, ni. Oh, aku kembali. Oh, sini kali ya, hang ah. Oh, mantap. Oh, mantap. Oh, mantap. Ah, mulok gorgon, gorgon. Apa? Nak joki dulu sekali. Oh. Wah, ingat kok. Nak gorgon sekali. Air dah lah. Air marah lah. Main pergi kat laut. Jauh ke pula. Wow, tunda. Mambang. Mambang, mambang. Tu mambang. Mambang, mambang. Mambang, mambang. Mambang, mambang. Kecil muka lah. Oh, tunggu panik tu. Panik tu. Pasok kau tengah eh. Leu, leu, muka ucap tau. Leu, leu. Untung tak tu. Oh. Rasa tau kok. Rasa lah. Kita tengok luar kan ni. Oh wah. Oh lai oh, tak apa tu lai kau hakang tu. Ha. Tu dia. Alhamdulillah. Oh, mani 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 gorgon. Tahu. Oh dia. Gorgon. Eh, muka semua kan yang sehat. Muka debo. Kita pun debo cuma. Halo. Masa nak ubah. Oh, soy. Terpaksa pakai sawuk eh. Tak lepas nak naik. Oh, kata. Abang, abang. Abang, abang. Oh, tadi boleh datang boleh tidak? Wah. Oh, boleh dah. Tu timbul tu. Tang. Timbul. Ha, hello. Ha. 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 Oh, lagi. Oh, oh. Lepas. Oh, lepas. Lepas ni. Lepas apa? Hmm. Hello, Ski. Lepas. Ini buat best track. Buat dia buat track tu. Belum lagi lepas. Oh, yo. Dia lepas, lokos-lokos. Longkos. Aduh, berding dia dah. Oh, panjang kot je ni. Oh. Wah, lulus. Senyum kan, tunggu. Mula je, abak.
Jorang orang tu. Padu. Jorang orang macam puang. Ali merah. Oh, mas sembak tu. Rati-rati, mas sembak. Wah, tu kutik asli. Nampak ya. Oh, alam lah. Tak supik ya. Itu dia. Oh, asam pakai. Masuk. Buat datang tu buah batu. Aku orang di tu. Dia kejar di tu. Tak tak. Tak sedih je ni. Itu orang boleh. Okay, dia tengok Apollo. Apollo. Oh, tengok tu, candak tau. Ulung ngecah je ni. Oh, berandai candak tu, topak. Warna ungu, topak. Eh, tunggu. Warna ungu, topak. Topak lalu, eh. Ni bagian uji kaji, cari kalung dia, putun tau. Tu tunggu je, topak. Oh. Macam orang gambar tau, candak je. Okey. Kalung apa, topak kebor. Ah, kita tengok sama ni sugu S. Pati roh je. Paso. Dah main ni, dah main ni. Sengih eh. Wah, ni sigi juga kau. Oh. Meo meo. Oh, dia barang dia sahabat. Barang tome. Ish. Aduh. Apollo ada makan ah. Apollo. Aduh. Oh, ah. Tentu dah ingat apa bang. Ha, kita beralih dulu, kita beralih dulu. Kurwa lebih dah ni tau bang. Mati. Umat tu dah roh. Oh, tu pun betul. Tengok dah. Nah, suasana malam ni macam dah. Dah pesta. Oh, macam-macam minggu. Oh, lah siroh dah tu. Di laut. Aduh, macam tak tu. Pesta. Dia kau nerang bapak. Ha, tu, buk tu. Wah putih spotlight aku. Oh. Tu, bau je macam tak. Pesta macam tak. Oh. Lilik. Healing lah pak. Oh lama. Hah? Mau. Tak sah lagi. Hah? LCC lah pak. Jangan udah relax. Mari muncak dah pulak dah. Jangan udah relax. Sabar, meriah. Sungguh meriah.
kau candak tu. Oh. Candak belaga tu. Kau nampak api tu. Laut kedak ke air. Kepak lebih dah aku. Tutup orang yang kat ni. Oh, ni kita tengok ni. Barang dia. Oh. Oh. Barang gorgon. Lama, lama. Lama. Ambil tutup ni. Oh. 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 Ni, barang. Wah. Oh, anak mak ni bisa semua tu. Faham pula. Faham pula dah anak mak ni. Oh, tu dia. Cek eh. Boleh lah. Lepak. Buat rasa-rasa. Lepak. Lepak. Lepak pun kita. Lepak pun kita. Mana kiri kandang ni? Tengah duduk liang ni. So, senyum eh tu. Riseng tu anak monik ni. Ada. Ocek. Oh. Kata besar. Gonggong ni. Orang tu lo kasi. Gonggong. Gonggong. Kita tengok ni dulu apa. Masa kecederaan ni. Tubuh dah. Tutun ingat jarang-jarang. Oh, dua ekor. Tiga ekor. Oh, tiga. Tiga ekor. Tiga ekor ni ambil apa geli dulu. Aku kata tu. Oh, tiga. Tiga buat gambar. Oh, tu dia. Ya, empat ekor. Empat ke tiga, tiga ekor? Ada empat ekor. Tandak jangan polo tu. Tengok es sebut tak. Aku ada rakan orang dah hari ni. So. Boleh lah. Aman ni gua. Okey, Adi bahan duit tau. Jepok, jepok. Bangsa aku. Jepok, jepok. Adi. Oh, ikan keli tak sekarang. Bisa. Oh. Tak tahu. Tak ni. Paya ye, paya ye. Tak nak balik apa? Ah, rumah tu naik. Boleh tak? Oh, bangkit pun lagi kau. Oh. Oh. Oh, kau. Oh, jomel putih lesih. Macam mak saleh lah tu. Eh, mana lah?
Logang pula. Mana nak apok ke? Laju eh, laju eh. Oh, rasa, rasa, rasa. Rasa. Oh, tu dia. Wah pagi, wah pagi. Logang lah. Kapok kali gitu. Kita tengok. Besar ada barang. Besar ada barang. Kapok ke mulu? Kapok. Mulu dah cukup eh. Nampak ni. Oh naik, naik, naik. Oh, wah. Sauk, sauk. Kata ni banyak juga. Banyak cukup ni. Tak pasti. Oh ni agak ni. Masih banyak. Tak datang dulu. Oh, oh. Mulu, mulu. Mulu, mulu. Cuma kaya. Oh, kaya ni. Aku gak, aku tak ingat ikan. Kau. Saya kau dah. Dah. Dah lulus, dah lulus. Nah, kan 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 dia tu. Ni. Kan dia kan kan tak. Mama halu tak bawa. Oh. Mah anak mok ni eh. Ala kecik kau bahang pula aja tu. Bau. Bau. Ada jalan. Tengok orang apa. Ah, pagi dah. Pagi dah. Nak habis dah misi tu. Misi tak nak tutung. Bau napa sampai ke? Aku dah apa alah. Malah nak apa eh? Bau napa sampai ke sobat? Banyak oh, udang ekor. Ada udang ni juga. Kali biru ngelik tau. Kenapa tu? Kenapa dia? Ada, ada, ada. Oh, tangguk aja. Kali kecil ni lah. Alamak, kali biru. Masa kau kerja dia anak wani. Kenapa? Oh, baru nampak muka tadi. Oh, kasar. Oh, baru ke pagi tu. Cuma tanah ni kau makan. Mana iwan dia? Malang lah, pergi disko. Bagai? Ye, bisa. Oh, banyak Allah. Oh. Boleh lah, tak lah mami. Maggi jangan lah, suai. Apa dah tak nak datang ni, Yuk? Kenapa tu? Tak nak datang ni, Yuk? Dua, hulu hati. Pakai hulu hati haji. Saya tak tarik tadi jam. Dia tahu. Nasi-asi pagi. Nasi subuh. Pasang. Belah-belah ada. Ketong. Tuk katok. Tuk kulit orang panggil. Ni buat dia. Buat aku lah. Nak tak ni. Lain lagi. Lain lagi. Lain lagi. Ah, tu fresh. Oh, tu dia. Tak sedap apa. Bagi-bagi. Sina mati. Masa balik pagi lauk sama. Allah macam nak. Suasana pagi. Balik kutip asasi. Dapat melang. Mati dulu. Mati dulu lah.
Wah, aku 14.5 timbang mata. Timbang mata. Itu aku. Itu Melaka ni. Ni. Allah. Boleh lah, oh, manis-manis. Ada manis-manis juga. Wah, aku nak kena. Tengok asam. Oh, boleh, boleh ekor ni, Om. Takut, Om. Ni. Bapak. King of the king hari ni. Katok eh. Katok ke mampak? Katok, katok. Kulit. Kulit, kulit. Mana? Tak tu buang siapa? Buang lah. Banyak mengu. Banyak kali. Oh. Matamu banyak gonggong. Oh, gonggong. Belah-belah tak ada. Oh, timbang dia, timbang. Ah, tak ada timbang. Mata gerak ni. Mana? Ni. Mana? Bawa duduk ni. US. Ini hello. Ini mengelu. Sa. Pak aku? Aku dikek kali. Banyak tidur. Aku 3 kilo. 3 kilo. Aku 3 kilo. Mu? Tengok sini. Oh, dia banyak kali dia. Sang. Baget. Baget. Baget boleh. Hai, 7 6 kilo setengah. 7. 7 kilo. 7 kilo. Oi, sang. Ha? Sang baget. Sang baget. Ha? Sang baget, sang orang nah. Ha? Sang baget. Oh. Ni sang baget. Ini sang bok ya, takut tukar. Jadi kena ada belakang. Belakang tu kena ada. Berapa kilo? Berapa kilo? 7. 7. Oh, ni sama ni. Ni king ni. King berapa? Ni 2 bekas. Oh, ni berat kah tok bo. Oh, ni 2 bekas. Kau tengok apa? Mambang ada tengok mambang. Mambang apa ya? Mambang heko. Heko, heko, kita heko. Tok kat kelu dah. Sang boleh lapang. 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 Lapang hilu. Lapang hilu. Ya, dah jumpa orang ni. Kau tengok. Nak whisky. Nak whisky. Whisky setakat ni je. Nak cawak ni. Nak saya timbul lah yang buat ding. Hai kami ni lah buat ding. Hai kami ni lah. Nak buat ding mulai. Okey, sahabat. Jom kita balik. Balik. Selamat sapa dah ni. Alhamdulillah selamat sapa. Aduh. Bangun suku S. Oh, 96 bawa. Ya. Mati sahur. Itu mati di Mogo. Mati dah. Di Mogo. Mati di Mogo tadi. Selamat Belaka dah awak-awak naik darat. Okey sahabat, alhamdulillah selamat Belaka dah. Selesai misi kita pergi Candak Sotong Malang. Alhamdulillah ada jugalah hasil sedikit sebanyak. Aku boleh dah 3 kilo. Sikit sekali lah. Pasal banyak tidur. Saya boleh apa? 5 kilo? 5 kilo. Saya boleh 5 kilo. Sahabat ya boleh 8 kilo. Sambaget boleh 7 kilo. Kesemua hasil tu boleh dalam 20 kilo lebih. Dapat ding pun dapat kau sikit lepas makan lauk. Alhamdulillah masing-masing dapat Belaka rezeki. Jadi aku rasa video sampai setakat ni ya sahabat. Ya betul. Alhamdulillah kalau ada insya-Allah kalau ada trip pula nanti aku buat content pula insya-Allah. Lepas ni kita nak pergi dengan book pula sebab awak-awak ramai juga nak pergi ni. Candak trip Candak Sotong ni. Next trip lah insya-Allah.
Kalau ada, aku upload pula video. Jadi aku rasa video sampai setakat ni ya. Kepada yang menonton video ni sampai habis, aku ucapkan ribuan terima kasih banyak. Dan kepada yang sentiasa support aku, Adik Aziz, terima kasih banyak-banyak. Ngantuk mata dah sahabat, nak tidur pula. Jadi sehingga kita berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Goodbye kali kau. Goodbye. Dah, morning. Bye-bye. Bye-bye lu. Bye-bye. Sang, malu kali. Bye. Oh my god, tidur ngantuk kau. Padak sedar siapa kuala. Padak ayam. Padak duduk atas hati. Okay, assalamualaikum. Bye-bye.